Sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi ajma'in wa ila hadarati jami'il anbiya wal mursalin alaihim salatu wassalam wa ila hadarati jami'il awliya was salihin wa jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadarati abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa amshiratina wa muallimina wa man lahum huquq alaina syahrulillahi lahum al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billah. Al-Ansar Kota Raja. Selanjutnya tuan-tuan perempuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, bagaimana memuliakan mari kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala kurnia-Nya, dipanjangkan umur kita sampai ke saat ini, diberikan kita fizikal yang sempurna, kaki masih boleh berjalan, tangan masih boleh mencapai, mata masih boleh melihat, telinga masih boleh mendengar, lidah masih lagi berkata-kata, perut masih lagi boleh menerima makanan. Mudah-mudahan dengan bersyukur itu Allah akan tambah nikmat itu untuk kita. Yang ditambah itu bukannya bilangannya, yang ditambah itu keberkatannya. Allah berkat mata kita supaya dapat pahala darinya. Allah berkatkan telinga kita supaya apa yang kita dengar datangkan pahala untuk kita. Allah berkatkan lidah kita supaya kita bercakap yang baik-baik aja. Tak boleh cakap yang baik-baik, dia diam. Allah berkatkan tangan kita supaya kita mencapai yang diredai oleh Allah sahaja. Dan juga kaki kita pergi di tempat-tempat yang Tuhan suka saja. Tak pergi ke tempat yang Allah murkai. Tanda yang Allah murkai. Tanda bila berkata kita dibikin oleh Allah untuk menjadi orang yang takwa. Tambah kita banyak lagi surah-surah melalui tanda-tanda ketakwaan. Datangnya bulan Ramadan melatih kita supaya menjadi orang bertakwa. Dilatih kita dengan banyak sembahyang, dilatih kita dengan banyak baca Quran, dilatih kita dengan banyak selawat, dilatih kita dengan banyak zikir dan sebagainya. Semua itu menuju ke arah ketakwaan. Bila takwa, barulah kita dijamin keselamatan di dunia dan juga di akhirat. No takwa, dijamin di dunia dan Allah menjadi pembela kepada orang-orang yang bertakwa.
takwa ini memahami menyalah lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang takwa Allah akan bagi dia dihadapi olehnya. Apa yang Allah selesai dapat pasti dan bersumber tahu dia dari mana datang. Ada di Tuhan. Agar kita kuat. Ya akhirat Allah juga. Berkata Allah, innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun. Sesungguhnya orang bertakwa itu sentiasa jadi orang takwa, kita mesti buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Sebab dalam Islam ada benda ada benda yang suruh zahir, satu suruh batin. Yang dilarang begitu juga, ada larangan yang zahir, ada larangan yang batin. Kedua-dua itu nak dilaksanakan. Yang zahir, perintah yang zahir, kita buat yang zahir, sembahyang, puasa Ramadan, zakat, haji, umrah dan sebagainya. Sedekah itu zahirnya zahir. Apa ni zahir? Apa ni suruhannya zahir? Yang batin kita kenalah memiliki sifat-sifat yang sabar, sifat yang redha, sifat tawadhu, sifat ikhlas, sifat sentiasa syukur dan sebagainya. Itu sangat yang zahir. Sangat yang batin, bukan zahir yang batin. Itu juga maksiat-maksiat, ada maksiat zahir, ada maksiat batin. Kalau kita buat dua-dua itu, barulah kita jadi orang bertakwa, baru ada jaminan dari Allah. Jadi kita sekarang sudah berbicara tentang maksiat yang batin. Maksiat yang zahir kita tahu dah, mencuri, mengumpat, minum arak, berzina, itu maksiat yang zahir. Yang batin macam-macam ada. Nah, ini kita nak bicara tentang itu sekarang ya. Tengah membicarakan. Nah, sebelum ini kita nak bicarakan hasad dengki. Bagaimana? Hasad dengki dan hasad. Itu dulu kita bicara dulu ya. Gila dunia, gila makan, gila bercakap, itu maksiat yang batin. Untuk ini kita masih lagi membicarakan orang belasan orang yang kita kesian, ada berat kesian. Dunia ditimpa musibah, ditimpa kenaik, menyusahkan dia, kita kesian dia, bantu ini, mungkin dia tepat ada belah kesian. Kasihan kamu tu. Di antara sifat mazmumah itu sifat yang dipuji oleh Allah Taala. Jadi jangan kita buat itu. Benda itu kita kena ada belas kasihan terhadap mereka yang mendapat kemalangan, dapat musibah, dapat kecederaan dan sebagainya. Dapat penyakit, kena belas kasihan mereka. Kalau tidak, dia jadi orang yang apa? Orang yang pendusta agama. Kata Allah, wayam na'unal ma'un. Dan tidak ada rasa apapun belas kasihan terhadap mereka yang ditimpa kemalangan. Baik, sabar kita buka ya. Kita sedang bacakan satu ayat. Belum baca lagi pun, pagi nak membaca satu ayat Al-Quran. Surah Hadid. Ayat 20. Ayat ini. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahum. Wazinatun wa tafakhuru bainakum. Wa takasuru fil amwali wal aulad. Kama salihai si a'jabal kufar nabatu summa yahiju fikrahu musfara summa yakunu khatama wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Itu ujungnya, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jika maju di bawah ni, bahawa sesungguhnya kehidupan di dunia ini hanyalah permainan.
itu dunia ni. Nak cerita tentang dunia ni. Tak ada bermanfaat untuk kita. Hanya ada permainan saja. Semua jadi mainan. Banyak lagi mainan yang sekarang ini dianjurkan oleh pemimpin-pemimpin dunia. Ada Olimpik, ada Commonwealth, ada pasukan ada macam-macam jenis mainan saja. Ada hoki, ada badminton, ada rugby, ada bola sepak dan sebagainya. Itu permainan saja. Nah, lagi pun apa yang kita buat mainan saja. Kita nak gembira, nak seronok aja. Itu dalam dunia. Kebanyakan orang itu. Dan juga yang sia-sia. Walahun untuk dia sia-sia. Walahun untuk dia sia-sia. Yang ibu itu permainan walahun untuk sia-sia. Innamal hayatud dunya la'ibun. Kemudian permainan dan sia-sia. Cakap kemukan aja. Perbuatan kemukan aja. Tak ada perbedaan. Dunia ni. Tak ada apa manfaatnya. Nak mendatang kesihatan, tak ada dalam dunia. Nah, itu hanya permainan dan sendir purawan. Perhiasan, semua nak perhiasan lagi, nak cantik je, nak elok aja, perhiasan, apa saja nak perhiasan. Dan bermegah-megah, nak bermegah-megah. Puji doang. Orang sanjung dia, nak megah-megah. Saya ngajar pun nak megah-megah juga. Gunakan perkataan yang bombastik, perkataan yang cara-cara yang tinggi-tinggi. Gunakan perkataan apa? Fenomena, manifestasi, magnitude, positivity. Orang tenangnya namanya andai otak katanya. Berpuji doa. Itu semua jadi perhiasan begitu. Bermegah-megah. Padahal megah-megah apa gunanya? Apa gunanya kalau tuan-tuan dan perempuan puji saya? Apa dapat saya? Dapat sakit hidung saja. Kenapa sakit hidung? Kembang hidung tu sakitnya sampai ke kampung kembang. Dia berbeda. Tapi itu yang dituju doa. Nak megah-megah. Nama dia disanjung oleh orang. Itu bermegah-megah. Tapi apa tak ada beda. Sedangkan yang ditunjuk oleh Rasul kepada kita ialah disuruh kita bukan bermegah-megah. Suruh kita apa? Merendahkan diri. Dan dia sebagai contoh yang paling merendahkan diri ni. Sampai dalam janji apa dia tulisnya apa? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya wa tawadhu. Mana? Janji last kali. Surah yang terakhir dalam janji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya wa tawadhu. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah bersangatan malunya. Malu Nabi itu dan bersangatan merendahkan diri dia. Dia tak pernah meninggikan diri dia, tak pernah dia takabur, tak pernah dia riak, tak pernah dia ujub. Tak ada merendahkan diri dia. Tawadhu, sentiasa merendahkan diri dia. Contohnya apa? Dalam itu lagi ada ketika bawah wa yuhibbul fuqara wal masakin. Dia sangat kasih kepada orang pakai-pakai, orang tak ada, dia sakit kasih penuh dia. Berkawan dengan mereka, dia tidak bersama dengan mereka. Dan juga orang miskin-miskin. Wa yajlisu ma'ahum, dan sentiasa duduk bersama-sama mereka. Itu Rasul itu paling tawadhu, paling merendahkan diri. Patutnya kita ada memiliki sifat itu lah. Karena Rasul itu orang yang terbaik. Apa saja urusan dunia ini dia yang terbaik. Guru yang terbaik, pemimpin yang terbaik, pendakwah yang terbaik, suami yang terbaik, bapa yang terbaik, pejuang yang terbaik, apa saja sebut aja bidang kehidupan dia adalah orang yang terbaik. Itu sebab dia suruh kita ni ikut dia. Allah suruh kita ikut dia kerana dia adalah contoh yang terbaik. Allah kabar Al-Quran apa? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya untuk kamu dalam diri Rasulullah itu adalah ikutan yang terbaik. Dia adalah orang yang paling sabar, dia adalah orang yang paling redha, dia adalah orang yang paling pemaaf, dia adalah orang yang paling pemurah, dia adalah orang yang paling tegas. Apa saja sebut yang terbaik, semua yang terbaik dia. Karena dia manusia, Allah jadikan sesempurna manusia, akmalan nas. Sesempurna manusia, orang yang terbaik. Kita ikut dia. Ini kita ya. Jadi kata Allah dalam dunia ini banyak orang jadikan permainan semua tu. Senda gurauan,
perhiasan dan bermegah-megah antara sesama kamu. Nak megah aja. Jadi guna perkataan bombastik supaya orang tengahnya dengan ada yang otak dengan guna kata-kata yang orang tak faham. Dan semua dia sendiri pun tak faham. Nah, paradigma apa dia tak? Saya pun tak tahu. Sebut aja paradigma, fenomena, manifestasi, organisasi, proklamasi. Guna perkataan si supaya pergi orang. Nah, padahal saya sendiri pun tak tahu apa makna. Nah, itulah. Cuma nak action mana tunjuk aja. Yang mainan tu kan. Setiap berlomba memperbanyakkan kekayaan. Nak kaya. Sekarang ni orang jadi pendakwah ni. Kalau nak kaya boleh tak? Nah, if you want me to come to teach you, you must give me this much. Otherwise I'm not going to come. Kalau kamu nak saya datang ajar ni, bagi saya banyak ini. Kalau tidak saya tak siap. Ada tak sekarang ni? Jadi ni orang penceramah menentukan harga diri dia. Ada yang terkenal dalam Malaysia. Penceramah malam tu. Dia betul ni bukan lawak. Dia penceramah malam tu. Dibagi dia 2 hati. Daripada Kuala Lumpur datang ke tempat dia tu 2 hati. Banyak tu. Kalau saya 2 hati banyak tu. Tapi tak ada. Seminggu lepas tu langsung tak resis. Ngerti 2 hati tak tahu. Jadi masalah nak bagi. Tapi orang terkenal. Gitu juga yang ceramah dari luar negara. Yang negara juga. Jumlah yang tertentu. Tidak kita memperbaiki kekayaan jenis itu. Nah, itu salah soal. Rasul para sahabat dulu kalau dia dapat sama masih kita dunia ada hotel ada makan dan sebagainya. Orang Islam sendiri menyampaikan Islam pada masyarakat dunia. Ada Islam berkembang di Masruf di Afrika, China, dan itu tahu dia. Buat teman-teman dengan Allah saja. Apa itu? Price on your Allah apa kata Allah? La ta'budu bi ayati tamanan qalila. Kamu jual ayat aku dengan sedikit. Ini isi Allah kamu nak? Ayat banyak ayat di dunia dan kemudian permainnya akan hujan. Ayah menakutkan orang kafir. Hujan tu menakutkan orang-orang kafir melihat tubuh dan beli mengeluarkan orang kafir. Kemudian itu kering, itu kering, nanti kering. Kering dan kau lihat kuning, warna pokok-pokok jadi kuning, dan terusnya barang. Nah, saya mau di satu tempat, pokok rambutan tu kuning, daunnya kuning, kering je, dah gugur daunnya, dan tak ada hujan langsung. Belah utara ni mau betul lah, dia ada cuacanya monsun tropika. Tahu dia monsun tropika? Ini cikgu malam dulu ni tau. Apa dia monsun tropika? 6 bulan hujan, 6 bulan kemarau. Itu namanya monsun tropika. Ini masih kemarau, masih saya sampai itu. Tak ada orang tua ayo. Apa air pantai ayo? Dia ada pagi, satu kampung share pagi itu. Itu aja yang ada ayo, yang 4 ada ayo. Di belah Perlis sana.
Karena dia masih itu musim kemarau. Nah, jadi orang kafir tajuk betul. Nah, kemudian itu menjadi kering dan engkau lihat kurang warnanya kering kuning warnanya. Dan rambutan kering kuning warna daun-daun berkuning. Buah adalah mana ada buah. Sudah jadi hancur balik. Sudah buah hancur balik. Itu dah. Karena dia tak ada air. Tak rayu. Hancur lagi. Dan di hari akhirat kelak akan disediakan siksa. Itu di dunia disiksa, di akhirat pun siksa juga. Rugi dunia, rugi akhirat. Khosrat dunia wal akhirat. Nah, rugi dia di dunia dan rugi dia di akhirat. Di akhirat dia akan disediakan siksa. Siksa akhirat lagi teruk. Di akhirat siksa dia bermula dari mana? Bermula dari dalam kubur. Dalam kubur ada siksa, tahu? Siksa kubur ada apa? Tuan-tuan dan puan. Kuis berani begini. Siksa kubur ada apa? Jangan cari saya apa? Tak boleh jawab dentum, dempuk dia. Mungkar atau nakir. Salah seorang sampai nanya kalau mungkar nanya nakir mukanya. Kalau nakir nanya mungkar mukanya. Ditanya, bukan banyak soalannya, 6 soalannya. Nah, marrab buka, siapa Tuhan kamu? Entah, tidak aku tahu, dentum bagi dia mereka. Sekali pukul, lagi pukul, 70 hasta terbenam ke bumi. Congkir balik, tanya lagi. Waman Nabi Yuka. I'm sorry, I do not know the answer. Dentum pukul lagi. Dah 70 hasta lagi terbenam ke bumi. 6 soalannya. Yang kedua. Yang ketiga. Waman Nabi Yuka. Tadi bawa cerita yang kedua. Yang ketiga, wama dinuka, apa agama kamu? Nah, kalau kita boleh jawab, tak boleh ikut Islam, kita boleh jawab. Lagi. Yang ketiga, yang keempat, wama imamuka, apa imam kamu? Bukan siapa ya, apa imam kamu? Kita tanya dia muka dan akhir. Wama imamuka, kalau siapa imam kamu boleh jawab. Imam saya Ustaz Alhan. Imam saya Razak. Nah, boleh. Ini dah. Wama imamuka, apa imam kamu? Jawabnya Al-Quran imam. Kalau boleh jawab, ada jawab. Kalau boleh jawab, untung yang pertama. Yang kelima tanya apa? Wama qiblatuka, di mana kiblat kamu? Kalau kamu tak pernah sembahyang, boleh jawab. Siksa lagi. Dan akhirnya, waman ikhwanuka, siapa saudara-saudara kamu? 6 soalannya. Itu yang pertama, siksa yang pertama. Yang kedua dihimpit bumi. Bumi geram memang dia. Kerana dia dalam dunia ini derhaka. Panggil semayang, tak nak semayang. Panggil suruh baca Quran, tak nak baca Quran. Panggil mengaji, tak nak mengaji. Bumi geram. Oh, you all tak nak mengaji. Bumi geram. Oh, you all very proud. When you come to me, you know, I crush you. Kata bumi. Bumi tak boleh. Maka dia dalam dunia. Bumi pun himpit dia. Sampai bersih-bersih tulang rusuk tu. Itu seksi yang kedua. Kalau lalu nak orang kata, tenang kampung, ada orang lalu. Itu seksi yang kedua. Yang ketiga datang ke ulo dan kalian. Ulo tu panjang dari kepala ke ekor, sebulan perjalanan. Nah, itu panjang ulo. Kita besar ini ulo ini sebulan perjalanan. Besarnya besar tengkuk unta. Banyak tak pernah tengok tengkuk unta. Tengkuk lembu dia tengok. Macam besar tu ulo ni. Nama yang penggeram apa ni? Gerun kita dengarnya. Nama ular tu Sujahul Aqra'. Krok namanya. Datang ular dan kalian. Mematuk-matuk, menggigit-gigit, memukul-mukul sampai kiamat. Itu nombor 3. Nombor 4, didatangkan api neraka masuk dalam kubur. Api neraka tidak datang dari neraka, dia masuk kubur. Kubur tu satu jurang daripada jurang neraka. Al-qabru rawdatan min riyadil jannah wa jurang neraka. Kalau jadi jurang neraka, tempat seksa kubur ya. Ingat tu kawan, tuan. Ya, tempat seksa kubur. Jadi itu seksa itu baru di kubur, di padang mahsyar nak seksa lagi. Tapi pada kubur tu berjalan ke padang mahsyar seksa juga. Kalau Allah nak seksa lah. Kalau orang dapat kenderaan, tak ada kena seksa. Macam orang pergi kubur tu macam-macam caranya. Ada yang berjalan kaki, ya, seksa lah. Ada yang berkenderaan, itu seronok lah. Apa kenderaannya? Binatang yang dijadikannya korban ketika hari raya Aidil Adha. Itu jadi kenderaannya. Kalau lembu, naik lembu boleh dia.
Kalau unta naik unta lah dia. Kalau kebas naik kebas lah dia. Kalau kobor naik kobor lah dia. Jangan bayangkan kobor dunia ni tak sampai sio naiknya berlumpur je. Ni esok canggih ni kobor tau. Lebih canggih daripada kuda Lone Ranger lagi tau. Tahu kuda Lone Ranger? Namanya pun apa? Hebat namanya. Dia panggil hebat. Namanya Silver. Tak pernah tengok komik ke mana. Saya dulu minat budak tu minat tengok komik. Cerita Lone Ranger tu tahu saya. Faham macam saya? Itu dah. Itu kenderaan dia. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, jangan kedekut, jangan bakhil, jangan tangkai jatin di hari raya hadir Allah ini berkorban. Tadi binatang yang korban tu jadi kenderaan kita. Ada. Itu tak ada kena seksa lah, jangan kena seksa yang tadi. Ada yang jalan kaki, ada yang merangkak, ada yang menyasut. Menyasut tu, punggung jalan song gitu habis. Punggung tu dia disapu oleh jalan-jalan raya. Ngesut. Malahan ada yang berjalan atas kepalanya. Faham ke tuan-tuan dan puan? Kepalanya ke bawah, kakinya ke atas. Terkejut Aisyah ni, macam mana ya Rasulullah? Kepala ke bawah, kaki ke atas, tak masuk akal. Macam mana berjalan atas kepala ni? Jawab Nabi, jangan kamu fikirkan hal-hal dunia memang tak. Rupa-rupa dalam dunia ada orang kepalanya ke bawah, kakinya ke atas. Ada tak? Belum sampai akhirat ada tak orangnya kepalanya ke bawah, kakinya ke atas? Ada satu tarian, kepalanya ke bawah, kakinya ke atas. Apa nama tariannya? Break dance. So ada sampai apa? Break dance. Begitulah. Berjalan dari kubur kepada mati masa. Lagi teruk. Matahari sedengkai dari kepala. Kalau dalam dunia ni macam ni paling mati lah. Kenapa nak mati? Kerana yang mati sudah mati. Faham ke ni? Mati sudah mati tu faham tak? Allah jadikan mati itu seperti seekor kebas. Kemudian dibawa kebas itu satu jambatan antara neraka. Sembelih kebas tu. Kebas tu sembelih. Bila sembelih mati. Dia ada mati kena pijam tak kena mati kena mati. Itu mati. Tapi tak mati. Apa? Itu seksa. Itu masa bisa lalu siksa awalnya dia akan dapat nikmat itu dia nikmat akan dapat nikmat ya Allah kedua alladzina dan mereka yang mereka itulah yang jadi penghuni surga kekal mereka di dalam selama-lamanya. Apaan surga menunggu pada orang-orang taat pada 8 surga tu. Yang pertama Firdaus, yang kedua Adnin, yang ketiga namanya Ma'wa, yang namanya Jannah, yang kelima namanya Jannatul Na'im, yang keenam Jannatul Khuld, yang ketujuh namanya Jannatul Jalal, yang keempat namanya Jannatul Qurra. Mana? Semua. Itu juga. Untuk orang neraka ada yang akan disiksa. Macam mana tadi sebelum cerita neraka kita di luar neraka sebelum masuk neraka ni. Di mahsyar kena seksa, ketika ditimbang kena seksa, di titi siratul mustaqim kena seksa, dalam kubur kena seksa. Itu seksa yang berat ya. Disediakan seksa yang pedih bagi orang-orang yang bersalah. Dan keampunan serta keredaan dari Allah bagi orang-orang yang mengerjakan kebajikan. Orang yang buat baik
diberi kesenangan, diberi kegembiraan, diberi kebahagiaan. Nah, dan kehidupan dunia ini hanyalah kesenangan tipuan semata-mata. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ayatnya, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, dan tidak ada kehidupan di dunia ini melainkan mata benda yang menipu daya di dalam dunia ini. Ada nikmat tapi tak boleh pakai. Contohnya ada satu orang dia nak dunia aja. Dia cari dunia aja, tak nak semayang, rasuah, mencuri, merompak, menipu, akhirnya dapat dunia. Tahu siapa orangnya? Namanya Haji Ibrahim. Kenal? Tak kenal? Haji Ibrahim dari kampung. Nak dunia, nak cari dunia aja. Lama-lama kaya-kaya lah dia, dari jutawan. Kena aminkan kerana dunia tu lah, jangan diaminkan. Jadi jutawan, orang derhaka jutawan kegunaan. Jadi dia jutawan. Pergi kedai. Duit banyak ni berkusut-kusut. Berjuta-juta duit dalam paketnya. Dalam bank banyak. Dalam pers pun duit saja. Betul-betul. Pergi kedai. Okey. Bak kopi itu satu ya. Jangan bubur gula tau. Apa rasa kopi tak gula? Sedap kan? Kenapa tak boleh bagi je kan? Macam mana? Saya ada kencing manis ni. Padahal dia bukan tak ada duit beli gula tu, tapi tak boleh makan gula. Ada kencing manis. Nak makan kopi sana, bagi. Saya tak makan kopi sana. Kopi sana ni banyak minyak. Minyak tu banyak kolesterol. Saya ada sakit apa? Sakit darah tinggi. Takut kolesterol. Sedap Pak Haji katanya. Ini ada kambing, ada ayam, ada rusa, ada lembu, ada kobra, ada daging-daging bawa masuk ni. Saya mana boleh makan-makan itu? Saya ada darah tinggi gitu. Saya tak boleh makan. Oh jangan kata tu kedai tu. Pandai ada kedai tu. Jangan makan tu. Darah tinggi bahaya katanya. Ini ada sotong ada, kerang ada, ketam ada, udang ada, lala ada, remih ada. Apa jawab Pak Haji? Saya tak boleh makan itu. Kenapa? Kerana saya ada penyakit, go out. Bukan go out ya, go out. Kata nak makan apa Pak Haji? Kata dia pergi kedai. Buatlah saya kopi mengali, saya colik dengan kopi pahit. Mana rasanya? Mana rasanya? Kopi pahit dicolik dengan kopi mengali. Sedap ke tak? Padahal duit, kalau dia makan sedap boleh tak? Boleh. Tapi tak boleh. Kalau makan, penyakit, dia ada penyakit. Jadi maknanya tertipu dengan dunia. Mata benda tu ada tapi tak dapat dipakai, tak dapat dia digunakan. Itu, mata al-ghurur. Jangan tertipu dengan dunia. Jangan kejar dunia sampai meninggalkan akhirat. Baik, kemudian firman Allah lagi. Yang tadi ingat tak? Faham ke tak? Yang saya baca ayat tadi, mana Al-Hadid tadi? Ayat yang 20 tu. Itu dia maknanya. Dunia ni hanya mata benda yang menipu daya. Mata benda ni patut menyenang kita, menolong kita, tapi dia menipu daya kita. Firman lagi, fa amma man tagha wa athara hayatad dunya fa inna jahima hiya ma'wa. Inna jahima hiya ma'wa. Surah apa? Surah An-Nahl. Amma man tagha. Seperti apa? Ada pun orang-orang yang melanggar batas. Tokoh itu artinya melanggar batasan, melampaui batas. Itu namanya tokoh. Orang yang derhaka itu banyaknya melampaui batas. Yang suruh tak nak buat, yang dilarang itu yang dibuat. Wajahnya minum rokok aja, hari-hari minum rokok aja. Kita tak minum lah, tapi tak minum whisky, brandy, kopi, campaign. Melampaui pasal hayat apa puas hayat dunia penting salah baca. Saya salah baca tu. Pasal hayat dunia dan kehidupan manusia dunia nak dunia aja macam orang nak dunia macam
kunci 500 kunci peti besi. Akhirnya kekayaan ditelan dulu. Perdana Menteri Keuangan ini. Jadi makwa maka tempat ketinggalannya dia akan masukkan nak ke jahil. Itu salah satu neraka lah. Contoh yang buat neraka apa? 7. Yang pertama sebut. Udah, seorang. Yang pertama Jahannam, ini kan Jahannam tu. Ada 6 dalam satu Jahannam. Kedua juga apa? Jahim. Yang tiga sin. Salah. Yang ketiga apa? Saqar. S-A-Q-A-R. Saqar. Itu orang masalah kaum fi saqar. Qalu lam nakum minal musallin. Itu nama dia. Saqar ya. S-A-Q-A-R. Raja. Itu saya. Ini sa'ir. Untuk siapa saya tu? Untuk orang yang dapat kitab dia dari belakang dia. Kemudian elok tuan. Puan. Tangan kiri ini nucuk dada. Dada itu tembus ke belakang. Berjalan amalan di belakang. Itu dia akan nucuk sayapnya. Wa amma man kita wara zahri fasawfa yad'u subura wa yasla kelaki aku. Dan akan dimasukkan neraka yang bernama sa'ir. Itu namanya neraka yang keempat. Yang kelima Utama. Ya. Utama itu apa? Utama. Wala yang wailul likulli mazatil lumazah apa? Lumazah allazi jama'a malam wa ajada. Yahsana dia api itu sampai ke dada manusia. Sampai ke jantung ke apa? Yang ketujuh, keenam. Kha juga apa? Hawiyah. Wa amma man khaffat mawazinuh wa ummuhu hawiyah. Barang siapa ringan timbangan kebajikannya maka maknya adalah hawiyah. Maknya itu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya? Apa yang dikatakan hawiyah itu? Narun famiyah. Api neraka yang bersangatan nyalanya. Jadi mak dia. Api neraka jadi mak sama tak? Mak dengan anak apa buat dia mak? Jadi macam dia anak kan? Apa buat dia? Mak dengan anak apa buat dia mak ni? Dibeli-belinya, digosok-gosoknya, ditimang-timangnya, dilambung-lambungnya, dicium-ciumnya, dipeluk-peluknya. Sedangkan yang meluk siapa? Hawiyah, neraka tu, meluk dia, mencium dia. Bagaimana? Menimang-nimang dia, melambung-lambung dia, itu hawiyah. Apa tak? Itu neraka yang hawiyah. Yang tujuh yang baca apa? Lazo ya titik. Kalla innaha lazo. Itu neraka. Mana tak neraka? Mana tak neraka? Ini yang tanda ya. Ini Allah kabulkan Quran ada nasihat tadi ya. Wa amma man tagha wa athara hayatad dunya wa inna jahima hiya ma'wa. Adapun orang-orang yang melanggar batas, melampaui batas ya. Dan dia memilih kehidupan dunia, dia nak akhirat, nak dunia, tinggal akhirat, nak dunia. Maka neraka jahim tinggalnya. Fa innal jahim kejauhan apa melihat makalah itu la tarawun al-jahim Allah maka dapat melihat kepada itu summa la tarawunnaha yaqin kemudian kamu dapat melihat keyakinan dua hadis dan
orang duri, ngapa orang Rasulullah anak dulu sekali ke atas. Dunia masih rugi, tapi dunia rugi. Ingat kata Nabi lagi apa? Lakukan nanti dunia. Tazinu ya. Nazinu Allahi jannah khalba'udah ma saqaka minha syarbatan ma'i. Sekiranya dunia itu bernilai senilai sayap seekor nyamuk, nilai dunia itu di sisi Allah ada nilai sayap nyamuk itu berapa kilo? Nyamuk berapa kilo tujuan buat? Dengan kalau ada nilai itu di sisi Allah, walaupun seberat sayap nyamuk, di sisi Allah, nescaya dia tidak akan membenarkan orang kafir itu meminum seteguk air sekalipun. Kalau ada nilai dunia ni seberat sebelah sayap nyamuk, maka orang kafir itu tak akan dapat minum. Kerana orang kafir boleh minum tak? Orang kafir itu boleh minum tidak sekarang ni? Apa? Bukan segelas apa? Bertakkan boleh minum. Maka minum apa? Whisky dan sebagainya. Apa? Karena di sisi Allah ini tak ada nilai di sisinya. Allah tak ada nilai dunia ni. Kalau ada nilai sikit pun dia orang kafir itu tak akan dapat minum. Itu kata Nabi ya. Kemudian sahabatnya lagi. Apa kata Nabi? Ad-dunya dar man la darola wa malum man la malalah. Itu adalah tempat kediaman bagi orang yang tiada tempat tinggal. Ahli akhirat, di ahli syurga, dia tahu ada tempat yang lebih baik daripada dunia, iaitu di syurga ya. Bagi yang tak ada itu ingat dunia ada tempat dia nak kekal dalam dunia selama-lamanya. Dia tak ada tempat lain. Dia kata dunia ni. Dan harta benda bagi orang yang tiada harta benda. Dunia ni harta benda bagi orang yang tak ada harta. Itu sebab orang yang bijak dia kira harta di akhirat. Dunia ni tak nak. Nabi itu pernah ditawarkan oleh bukit Quwais untuk menjadi mat. Jabal Quwais tu. Orang Melayu kata Jabal Quwais. Jabal Quwais nak ditawarkan diri dia jadi mat. Kamu boleh ambil lemah tu belanja di dunia ni. Nabi tolak. Dia nak apa? Dia nak kekayaan di akhirat. Dia tak nak kekayaan di dunia ya. Jadi dunia itu adalah tempat kediaman bagi orang yang tiada tempat tinggal dan harta benda bagi orang yang tiada harta benda. Dan disitulah dikumpulkan orang-orang yang tiada mempunyai akal fikiran. Dan dunia banyak orang tak ada fikir. Dia tak sedar bahawa di akhirat esok lagi baik, lagi kekal, lagi banyak hartanya, lagi seronok di akhirat. Jadi dia tak ada memikirkan akhirat, dia ke dunia je. Rugilah. Allah larang tu, jangan buat tu. Ya, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya, la tulhikum, janganlah harta-harta kamu, ya, ahli-ahli kamu, la tulhikum, ahli-ahli kamu, anak-anak bini kamu, jangan kerana dia kamu meninggalkan akhirat. Wala auladukum, dan anak-anak kamu tu, jangan kerana mereka itu kamu tinggal akhirat. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikra, daripada menghalang mereka daripada mengingati Allah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Barang siapa mengamalkan dia jadi orang yang rugi. Rugi dia. Jadi kena dunia ni kita tinggalkan. Bukan tinggal dunia tinggal terus begitu yang tidak bermanfaat kita tinggalkan ya. Dunia ni bersalah ya. Tapi yang salahnya pengendalian dunia saja. Kemudian sampai Nabi lagi. Ad-dunya mal'unah. Mal'unun ma fiha illa zikrullah wa alima au muta'allima. Dunia itu tetap dikutuki. Siapa kutuk? Allah kutuk.
Allah tak suka dunia. Tak ada menilai isi Allah. Dia kutuki. Dan dikutuki segala isinya. Dunia boleh kutuk. Kutuk. Faedah di sisi Allah. Dikutuki segala isinya. Kecuali berzikir kepada Allah. Apa zikir? Kepada Allah. Tahmid ada, takbir ada, selawat ada, takdis ada. Itu tak ada dikutuk ya. Kecuali bagi zikir kepada Allah. Jangan zikir nak banyak, kena sikit tuan-tuan dan puan. Allah suruh kita zikir banyak, zikir. Jinja yang gitu kan? Suruh banyak-banyak. Ya allazina amanu Quran katsira. Orang yang beriman sebutlah kamu nama Allah dan sebut yang banyak. Yang biar banyak. Sebut nama Allah tak rugi. Sekali subhanallah kalian yang memenuhi bumi. Betul? Ya. Jadi kenapa dunia itu tetap dikutuki, diputuk segala isinya berzikir kepada Allah. Orang berilmu dan orang yang itu orang yang berilmu dia dapat aku dia betul. Betul lah. Kalau ke orang yang tiga orang yang menuntut ilmu. Tuan-tuan dan puan keluar dari rumah dengan tujuan untuk menuntut ilmu dia oleh orang berjuang yang Allah. Orang ada senjata, orang terikut, orang ada senapan, ada panah, tapi seolah-olah perang jangan Allah. Mati dalam mati. Apa namanya? Orang mereka yang dapat dah hati kita nak kena dah tanda orang hati tu kita ini nabi ma orang di ayatnya nabi akan keluar dari rumah dengan tujuan menjadi sini ada dalam perubahan yang Allah yang mengambil dan lebih dari dia. Man akhadha min ad-dunya wa qama yakfi. Akhadha apa tu? Anahu wa yashum. Siapa yang mengambil dari dunia lebih dari yang mencukupi cukup lagi jadi jauh ya. Sebenarnya ia mengambil sesuatu yang memberatkan anak karena dia kalau dapat dunia dapat dunia tinggal nama bisa apa saja di dunia ini akan bisa yang halal dan bisa yang haram siksa nak kena hisap mana nak hisap pun tak nak kalau dihisap lama masih dihisap sebab kaya yang tak lambat masuk juga di orang yang takwa lambat berapa akhirat tu yang tahu nama banding miskin orang yang takut berapa orang kaya yang sombong lagi aduh dan masuk cek kan kalau menengah menjaga kesal pembuatan kalau menengah terbiak apa dia jalan troli
Jadi ataupun azabun, ada yang lain kata azabun, yang haram tak akan diazab. Orang ini akan diazab bukan barang tu diazab. Itu dah. Kemudian siapa yang mengambil dunia lebih rendah dah. Orang sabda lagi apa? Lihat numbalaku akum minat dunia kaza di rokib. Hendaklah seorang kamu mengambil dari dunia itu ada bekalan seorang musafir. Musafir aja. Orang musafir yang mau percaya. Banyak bebek yang keluar itu. Perempuan apa salah umpamanya. Ada mau almari. Ada mau percaya. Ada mau apa ya? Ada mau apa namanya? Mesin jahit ada. Apa bawahnya? Beda kan yang pakaian itu aja. Tuan itu patut dunia ni ya. Orang sampai ada mengumpulkan harta. Kemudian kata Nabi lagi apa? Man asbah dunia. Syi'tallahu alaihi amrah alaihi umrah wa farqa alaihi soyqata wa ja'ala faqrahu baina ainai walam ya'tihi minad dunya illa ma kutibalah. Siapa yang bangun di pagi-pagi tadi bangun, sedangkan fikirannya apa tu? Dimasghulkan, disibukkan oleh apa tu harta benda ya, oleh mata benda. Dunia dia teringat ke dunia aja. Bangkit dari teringat ke dunia aja. Teringatkan tokoh ada di mana, motornya macam mana. Kemudian emasnya meletak duitnya dalam bank ada apa. Itu je ingatnya. Di dunia. Nescaya Allah akan apa mengkocar kacirkan urusannya. Allah bagi dia kelang kabut untuk halal. Mengkocar kacirkan urusannya, mengoyak-ngoyakkan cita-citanya. Habis cita-cita itu dicari-cari di Allah. Kemudian mencampurkan kemiskinan di hadapan matanya. Kaya tak sedar Allah miskin kalau itu. Ada tak orang itu? Mulai kaya tak sedar sendiri. Itu Allah miskin kan? Jangan Allah miskin, Allah datangkan mandala. Habis miskin. Sudahnya mulai kaya tapi apa ada? Sedangkan dunia yang dikejarnya itu tidak akan datang. Dunia itu ada, melainkan apa yang dicatatkan Allah saja. Allah dah catat, Allah dah sedia kita ni. Kamu dalam dunia ni dapat ini banyak ini. Jadi tak ada lebih dari itu, tak ada kurang dari itu. Apa saja Allah catatkan sepatutnya kepunyaan kita, itulah yang kita miliki. Ya, tak ada lebih dari itu. Tapi dah ini. Kita nak lebih dunia tu. Itu yang malam tu ya. Kemudian apa kata Nabi lagi? Sikit lagi tuan-tuan. Tuan-tuan. Ada dompet dunia wal badan. Dunia taksirul
Keras hatinya, menjadi keras dan kejam. Ada keras dan ada kesian yang orang lain mereka. Kemudian sahabatnya lagi satu lagi ya. Naja ulu hadhil ummati bizari wal yaqin. Wa sayahliku akhiruha bil kharsi wa tulil amal di panjangan. Telah selamat umat ini dengan berzuhud. Orang zuhud itu selamat. Ada yakin dengan Allah. Yakinkan Allah, yakin rukun iman yang 6 tu. Yang yakin betul, yakin tu kemudian 100%. Ada syak, ada zon, ada waham. Itu namanya yakin betul. Dia penuh kepercayaannya 100%. Dan mereka akan binasa. Itu orang binasa bukan orang yakin ya. Yang lawan yakin tadi. Andakkan dunia je. Dan mereka akan binasa pula dengan terlampau sayangkan harta dunia. Itu sayang harta dunia. Dan perasaan baru saya. Sami'na abdi'na amal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami dah lihat gunung-gunung tak ada apa yang wa sami'na kami dah dengar dari bukit neraka tu. Aduh ayo mana tu? Ayah mana? Oh my god, I cannot stand it. Mana lagi? Farjina, kembalikanlah kami ke dunia. Nak balik ke dunia apa? Nak amal solehan, nak beramal dengan amal soleh. Nak amal solehan, nak beramal dengan amal soleh. Apa kata amal soleh? Apa saja dia buat ikut cara Islam, itu namanya amal soleh. Mayang cara Islam, puasa cara Islam soleh. Nak beramal soleh. Inna mu'min sekarang kita sudah yakin ya Allah. Masih itu baru yakin tak guna lah. Nak yakin sekarang mati ya. Dengan rasakan imam kami. Sikit lagi. Adapun firman Allah Ta'ala, hadis Rasulullah penduduk dunia dan orang-orang yang hidup matinya kerana dunia, dia cakap nak dunia je, akhirat tak kira. Dia ingat dia tak mati-mati. Sangat banyak hadisnya, banyak keterangannya, banyak sehingga tidak boleh dikira lagi. Banyak tak dikira dah. Banyak benar. Para ulama salaf, ulama tu ramai tau. Ni orang Melayu pun seorang panggil ulama. Ustaz Azhar tu ulama, tak betul tu. Dia bukan ulama, dia alim, seorang alim. Ramai bukan ulama ya. Banyak ilmu je. Ada orang Melayu soal-soal pun ni. Arwah tu patut ramai. Tapi orang Melayu seorang macam arwah Haji Ibrahim ni. Arwah ada Melayu apa tu? Arwah Haji Ibrahim. Artinya roh Haji Ibrahim. Kalau seorang ya. Ini kemana tadi? Menjela para pencipta dunia dan orang-orang yang hidup matinya kerana dunia sangat banyak yang tidak boleh dikira lagi. Para ulama alamnya apa? Selepas Nabi, karena Nabi bersabda apa? Qurun Summalladzina yalun. Baik kurun adalah kurun aku. Kurun berapa tahun? Contoh yang buat 2 tahun. 1 tahun. Sebaik-baik 1 tahun adalah 1 tahun. Kemudian kurun yang ini ya. Khairul kurun qarni. Summalladzina yalunakum. Kurun yang mengiringi kurun aku. Itu 1 tahun lepas itu. Dari 2 kali Nabi sebut. Lepas itu Nabi kata, ya. Summalladzina yalunakum, summalladzina yalunakum. Dan kurun yang mengiringi kurun aku. Itu 1 tahun. Itu yang terbaik. Kata Nabi ya. Zaman itu panggil apa? Salafus salih. Namanya apa? Salafus salih. Itu yang terbaik. Ya. Zaman Nabi, zaman para sahabat, zaman tabi'in.